Jo. Hah? Jarut dia. Jarut. Apa uti mama lutia ra? Aku kan muta mama iwa te. Mama. Mame. Apa yang uti mama ki video acurku? So. Mau gini te. Apa uti mama dana luar ya? Uti mama apa? Uti mama uti mama le. Uti mama lutia? Allah jadi mama le. Mana itu ni cukup? Allah jadi mama le. Uti mama video kau lori cintu tu. Ingat.